Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Tuan-tuan, perempuan, saudara-saudari sekalian Alhamdulillah, kita sambung uh, kuliah kita uh, Masalah ke-44 Orang yang makruh diangkat atau dilantik menjadi imam nah, Ini satu uh, perkara yang perlu diberi perhatian lah kerana berlaku dalam masyarakat kita hari-hari dan di mana-mana pun berlaku uh, ada pihak yang ya, mempertikaikan uh, imam jadi jawatan kuasa para pegawai masjid tapi yang kita fokus dan tumpu di sini adalah uh, imam itu sendiri ya. Uh, di sisi syarak uh, para ulama telah pun uh, Uh, menetap ataupun meneliti perkara ini uh, apakah yang perlu kita think, perlu kita lihat dan ambil berat beri perhatian ciri-ciri uh, orang yang sepatut atau selayaknya diangkat menjadi imam itu pada uh, masalah yang lalu sekarang kita tengok orang yang makruh diangkat atau dilantik menjadi imam maknanya syarak tidak begitu berkenan dan tidak sesuai lah untuk dilantik menjadi imam. Baik, terdapat beberapa kumpulan orang yang makruh hukumnya. Apa makna makruh? Iaitu yang tidak disukai lah, tidak dibenci. Ay, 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 yang dibenci oleh syarak uh, untuk sesuatu perkara. Yang makruh hukumnya diangkat atau dilantik menjadi imam. Iaitu seperti orang alim yang fasik yang pertama orang alim yang fasik alim dia ada ilmu dia belajar baik dia tetapi dalam masa yang sama jatuh fasik wal lah kita mohon agar terpelihara kita daripada perkara perkara yang boleh merosakkan iman dan takwa kita jadi orang ini makruh diangkat menjadi imam walaupun dia ada ilmu walaupun boleh memimpin masyarakat dalam hal ehwal keagamaan tetapi perkara-perkara lain di sebalik itu sebenarnya dia jatuh menjadi fasik maka tidak sesuai malah makruh diangkat orang ini menjadi imam kemudian orang yang melakukan perkara-perkara bidah ah. nah ini satu perkara yang kita kata seringlah berlaku dalam masyarakat kita dan perkara-perkara bidah ah di sini adalah perkara Uh, seperti mana yang kita sedia maklum iaitu suatu amalan yang tidak ada asasnya yang tidak disandarkan kepada syarak maka itu perkara, -perkara baru yang tak ada sandaran maka itu dianggap bid'ah maka orang-orang ini walaupun nampaknya macam ada kemampuan kelayakan untuk diangkat menjadi imam tetapi sekiranya dia melakukan perkara, -perkara bid'ah makruh untuk dicalon dan dilantik menjadi imam Berikutnya, orang yang tidak disukai kebanyakan ahli jamaah. Nah, ini yang berlaku dalam masyarakat kita, tuan-tuan, perempuan, saudara-saudari. Orang yang tidak disukai kebanyakan ahli jamaah. Uh, mungkin sebab faktor apa-apa atau -apa, faktor, faktor tertentu. Jadi, orang ramai tak suka dia. Jadi, bukan seorang dua. Banyak. Apabila banyak sebagian besar ahli jamaah, ahli karya tidak bersetuju dengan seseorang maka makruh kalau pihak berkuasa melantik dia ini perlu diberi perhatian walaupun ini sering berlaku tuan-tuan dan perempuan dalam masyarakat ialah dunia kita hari ini ada sajalah perkara orang yang tak suka bukan semua orang setuju dengan kita tetapi dalam masalah ini para ulama mengatakan sebahagian besar Maknanya kebanyakan ahli jamaah memang tidak bersetuju dengan seseorang ini atas alasan yang boleh diterima oleh syarak lah. Apa-apa sekalipun, ciri-ciri uh, ataupun alasan sebab-sebab munasabah yang boleh diterima oleh berdasarkan kepada syarak, maka itu perlu diambil kira. Perlu di, diberi perhatian jugalah. Uh, uh, sebab banyak orang tak suka dia. Makroh kalau kita kalau duk gagah nanti lah uh, maka mengakibatkan ibadat-ibadat kita tu nanti mungkin akan terjejas pula berikutnya orang yang sering melakukan kesalahan dalam bacaan tetapi tidak membawa kepada berubah makna jadi orang yang nanti imani ni dari segi bacaannya perlulah dipilih uh, melihat kepada bacaannya itu yang terbaik, yang lebih tepat dan sempurna. Sekiranya sesuatu itu pada bacaannya selalu terbabas dalam bacaan, terlajak ataupun silap, baris dan sebagainya, tidak apatah lagi tidak tepat sebutan, ha, itu semua makruh. Walaupun tidak uh, tidak sampai merosakkan solat ataupun uh, ni tetapi menjejaskan bacaan. Ha, ya, penting sebab kita dah lihat pada ciri-ciri yang lalu ciri-ciri uh, antara ciri yang uh, ditekankan oleh para ulama yang layak untuk menjadi imam antaranya apa iaitu orang yang <coughs> fasih bacaannya. Uh, jadi kalau tidak fasih bacaannya makruh kita lantik dia menjadi imam. Berikutnya orang yang tidak fasih sebutannya pada sebahagian huruf seperti huruf ba atau qaf atau dha sebagai contoh huruf-huruf ini huruf-huruf yang a uh, tebal isti'la dan sebagainya dalam hukum tajwid jadi dia tidak fasih tidak tepat sebutan-sebutan huruf ini jadi kalaulah seseorang ada kemampuan uh, untuk dicalon dan dilantik menjadi imam pastikan dia itu uh, bacaan dan sebutannya itu adalah sebutan yang yang baik dan menepati kaedah-kaedah uh, yang ditetapkan oleh ulama lah. Tapi kalau tak boleh sebut dengan tepat, inilah makruh dilantik dia menjadi imam. Berikutnya orang yang dilantik menjadi imam dengan cara yang tidak benar. Seperti merampas jawatan imam atau menggulingkan imam yang dilantik secara sah. Makruh. Uh, kita harap tidak berlakulah dalam masjid-masjid kita uh, keadaan-keadaan yang boleh merosakkan dan menjejaskan keharmonian jadi sekiranya ada perebutan, perbalahan uh, janganlah sampai uh, boleh menjejaskan uh, keharmonian silaturahim dalam masjid jadi kalaupun uh, ada perkara yang uh, tidak disukai ataupun tidak dapat diterima yang dilakukan oleh imam yang sediada perlulah mengikut saluran ataupun langkah-langkah uh, yang sepatutnya kepada pihak berkuasa agama untuk uh, melihat perkara ini sekiranya berlaku perbalahan sehingga boleh menampas uh, jawatan imam mengambil alih memulingkan individu-individu uh, yang sedia sedang menjalankan tugas itu suatu yang tidak baik malah di sisi syarak pun makruh kepada pihak tertentu pihak berkuasa untuk melantik orang seperti ini ya uh, jangan ada kalau itu berikutnya orang yang tidak menjaga kebersihan pada tubuh badan dan pakaian serta tidak memelihara penampilan diri makruh bagi orang yang tidak menjaga kebersihan diri Kita dah sedia maklum pada kuliah yang lalu Pada perkara masalah yang lalu Antara ciri-ciri imam itu adalah menjaga penampilan diri lalu, Walaupun dia di kalangan orang yang uh, berilmu Orang yang ada, uh, boleh memimpin, mungkin petah bercakap dan sebagainya Tetapi kalau dari segi penampilannya itu kurang menarik malah tidak menjaga kebersihan atau secara lebih tepat atau spesifiknya uh, tergolong dalam kumpulan orang yang makruh juga uh, jadi saya menyarankan uh, dan menyiasati uh, para pegawai masjid kita ada Tuan Imam, Bilal, Tuan Siak dan ahli-ahli jawatan kuasa agar sentiasa memelihara dan menjaga penampilan diri itu terutamanya kebersihan fihi ya. Sebab itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat suka kepada orang yang mempunyai penampilan yang kemas, bersih dan sentiasa dalam berwangi-wangian. Kan baginda Nabi suka berwangi-wangian. Nah, jadi para imam kita hendaklah mengambil berat perkara ini ya, penampilan diri. Berikutnya orang yang belum berkhatan walaupun sudah balik makruh diangkat dia menjadi imam. Ha, jadi ini mungkin kanak-kanak uh, yang memayis lah ataupun para remaja boleh jadi yang belum berkhatan. Tetapi mungkin dia pandai ataupun belajar dan dapat membaca dengan baik. Tetapi kalau dia belum berkhatan makruh untuk dijadikan dia imam. Dan mungkin ada ketikanya menjadi tidak sah kerana belum disuci atau di, di, dicuci dengan sempurna wallahu a'lam